Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudara-saudari yang dirahmati Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita bahawa di kalangan orang yang berpuasa ada yang tidak memperolehi apa-apa pun kecuali lapar dan dahaga. Dan di sana pula terdapat golongan yang berpuasa dan memperolehi pelbagai keistimewaan dan keberkatan. Di dalam spektrum yang begitu luas, di manakah kita? Untuk mencapai darjat yang tertinggi yang dianugerahkan kepada orang yang berpuasa, kita perlu memenuhi syarat lahiriahnya, yakni menahan diri dari makan, minum dan perkara lain yang membatalkan puasa. Kita perlu juga menghidupkan sunat dan adab puasa seperti bersahur, menyegerakan berbuka, bertarawih, bersedekah dan membaca Al-Quran. Menurut Syekh Sa'ad Hawat di dalam kitabnya Al-Mustakhlas fi Taqiyatun Nafsi, terdapat 6 syarat yang tambahan yang perlu diberi perhatian oleh orang yang benar-benar berhajat meninggikan kualiti puasanya. Yang pertama, memejamkan mata serta membelakangkan, jangan sampai memperluas atau memperdalamkan penglihatan, yakni melihat dengan berlebih-lebihan kepada segala sesuatu yang tercela dan tidak baik dan dibenci oleh agama. Demikian pula melihat apa yang menyebabkan hati terpersona sehingga lalai daripada Allah. Yang kedua, menjaga lisan dari perkataan yang tidak masuk akal atau senda gurau yang melampaui batas, berkata kotor atau yang sia-sia, berdusta atau mengumpat, mengadu domba atau berkata jijik dan bertengkar. Sebaliknya, hendaklah diam atau mengurangkan perkara yang tidak perlu dan menyibukkan diri dengan berzikir, membaca Al-Quran atau kitab-kitab agama. Yang ketiga, menahan diri dari mendengar apa yang tidak disenangi dari ukuran agama. Sebab setiap perkara yang haram diucapkan, maka menjadi haram mendengarnya. Keempat, menahan anggota-anggota tubuh yang lain dari perbuatan dosa, khususnya tangan dan kaki. Jangan sampai melakukan hal-hal yang terlarang menurut kacamata agama. Begitu juga menahan perut dari makan apa yang bukan sahaja haram, tetapi juga yang subhah, terutama di saat berbuka puasa. Yang kelima, menahan diri dari terlalu banyak makan atau menyediakan pelbagai makanan ketika berbuka, sekalipun makanannya itu halal, sehingga perut seakan-akan tidak memuatnya lagi. Sebab tiada wadah yang lebih dibenci oleh Allah daripada perut yang penuh terisi. Sewajarnya sediakanlah makanan dan makanlah sekadar seperti mana-mana hari-hari biasa di bulan-bulan lain, tanpa berlebih-lebihan atau mengistimewakannya sehingga merangsang lagi nafsu. Dan yang terakhir, hendaklah hatinya menggantung harap dan takut mengenai apa benda yang diterimanya, sama ada puasanya itu diterima atau tidak. Hatinya akan berdebar dan tenteram kerana ada kepastian jika diterima pasti termasuk dalam golongan Al-Muqarrabin yang mempunyai pelbagai keistimewaan. Jika tidak, maka pasti tergolong ke dalam golongan yang tertolak amalannya, lagi dimarahi dan dimurkai Allah. Semoga Allah SWT menerima, membantu kita mengamalkan dan istiqamah dengan keenam-enam perkara yang dinyatakan tadi, supaya kita terus meningkatkan kualiti puasa kita. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.